Jadi selamat kembali. Jadi sekarang ni dah masuk in game. Pertama kita pergi kepada passive glow. Passive glow adalah apabila glow menyerang enemy menggunakan skill, kat bawah enemy akan muncul lingkaran stat yang berwarna ungu. Jadi apabila enemy terkena pasif tersebut, enemy akan mendapat efek slow selama 8% selama 6 saat. Jadi stack glow ni boleh muncul sebanyak, dia boleh di stack sebanyak 5 kali. Maksimum untuk stack glow adalah 5. Jadi kalau kita kira dia punya pasif daripada dia punya slow daripada pasif ni, apabila enemy dapat full stack daripada glow, enemy akan terima sebanyak 40 efek slow selama 6 saat. Jadi baguslah untuk team fight kerana enemy akan slow dan kita punya core boleh serang enemy dengan lebih mudah. Selain itu, daripada passive, jadi kita tengok dulu glow serang enemy. Kalau dia punya lingkaran berwarna, enemy akan terima efek slow sebanyak 40% lah kalau dia punya stat penuh. Satu ini ada stat, maknanya dia punya kesan pasif tu kontrol dan iaitu slow, ini dapat dengan okey. Seterusnya kita pergi kepada first skill. Jadi dia punya skill dia macam hentak tanah. Lagi dekat dia punya hujung first skill tu akan muncul yang makhluk bernama Goo. Jadi kita namakan Goo ni anak lah supaya kita nak bezakan, sebab nama dia orang pun tak jauh beza, Glue dan juga Goo. Jadi dekat skill dia akan muncul makhluk yang berwarna ungu yang kita panggil sebagai Goo. Jadi ini akan muncul selama 4 saat. Selepas 4 saat, jadi anak dia ni pun glow untuk menambahkan stat. Nampak tu? Okay, nampak? Oh sorry, kamera bergerak. Lagi sekali. Tunggu Goo meletup. Tambah. Boleh nampak eh? Okay, selain tu apabila dia punya anak tu meletup, enemy yang berdekatan dengan anak dia ni akan terkena magic damage dan juga efek immobilize selama 1 saat. Jadi efek immobilize ni menyebabkan enemy tak boleh keluarkan skill, tapi boleh keluarkan basic attack. Efek immobilize, sejenis CC yang mengeluarkan yang menyebabkan enemy tak boleh gunakan skill tapi boleh gunakan basic attack. Jadi efek immobilize ni pun boleh dibatalkan dengan purify ataupun skill-skill anti CC macam Digi
ataupun Kagura. Dia boleh dibatalkan dengan lagi. Kita juga boleh letupkan anak dia secara manual dengan cara kita langgar anak dia ni. Lagi sekali saya tunjuk. Okay, kita langgar. Baguslah kalau nak kejar enemy yang tengah berjalan. Contoh okay ni ya. Layla ni terkena efek immobilize yang mana tak boleh keluar tapi boleh keluarkan basic attack. Okey, kita teruskan kepada dia punya second skill. Second skill dia punya animasi dia macam ni. Okey, dia macam meludah. Tadi kita akan try dekat bin. Nampak tu? Jadi untuk second skill ni, dia punya kesan second skill ni adalah immovable selama setengah saat. Jadi taklah terlalu lama, tapi bagus juga untuk kita kejar enemy. Sebab enemy tak boleh bergerak dan juga tak boleh keluarkan skill, tapi boleh melakukan basic attack. Sama juga efek immobilize ni boleh dibatalkan dengan skill-skill anti-CC seperti skill 2 Kagura ataupun skill 3 DG. Okey. Selain tu, second skill dia ni boleh dikombokan dengan first skill. Jadi kita keluarkan first skill dia. Lepas tu kita ludah dekat dia punya anak dan Glo akan dash ke arah anak dia. Kita try kat bin. Okey, kita kejar bin. Dan bin terkena 2 efek immobilize. Dia terkena efek immobilize daripada second skill dan juga letupan anak Glo ni tadi. Kita juga boleh buat satu lagi trik. Yang di mana kita campak 2 anak dia dan kita boleh dorong enemy. Lagi sekali. Kita campak anak dia. Kita boleh tarik enemy. Okey. Okey, mungkin ada yang tanya kenapa saya guna bin ya. Sebab bin ni katanya dia akan dapat buff nanti dekat dia punya damage, tapi saya tak pasti lagi sebab saya tak baca lagi. Jadi tak pasti bin akan dipik ataupun tidak. Tapi mungkin akan dipik sebab boleh kata buff dia tu agak tinggi juga daripada segi damage dia. Okey, tanpa melengahkan masa, kita teruskan kepada dia punya ultimate. Jadi ultimate Glo ni, pertama dia akan berpecah pada 12 bahagian. Jadi kita nampak di mana apabila kita gunakan ultimate, kita boleh dash tower tanpa terkena damage. Disebabkan tower akan hit dia punya anak-anak dulu. Jadi anak-anak dia akan mati secara berperingkat lah. Okey, lagi sekali. Okey, ni kita kena damage tower. Kita pecah lagi sekali. Jadi apabila dash tower, dia tak terkena damage lah dalam masa cepat. Juga membantu untuk melakukan ganking dekat atas ataupun bawah ataupun wall untuk tank dash tower, sebab role bagi Glo adalah tank. Selain itu, apabila kita menggunakan ultimate ni, kita boleh gunakan lagi sekali dengan cara kita pecah dulu. Jadi anak-anak dia akan bagi damage dekat enemy yang terkena. Okey. Jadi
cara gunakan semula ultimate dia ni, pertama kita kena penuhkan dulu lingkaran passive glow. Bila dah penuh, kita lock hero. Jadi ultimate dia ni akan salute hero enemy ataupun masuk kat hero enemy, dan kita boleh guna juga skill ni kat enemy. Jadi skill ni sangat bermanfaat untuk mencuri core musuh. Sebab apa? Sebab ada satu lagi passive daripada ultimate dia ni, yang di mana bila kita merasuk enemy, okay, kita bawa dulu band ni dekat dengan tower supaya lagi senang kita nak terang kan. Okey. Satu lagi passive ultimate dia adalah apabila dia menggunakan ultimate, dia boleh memantulkan damage ataupun kita panggil mengalihkan damage yang dia terima tu kepada orang yang dia rasuk tu, kepada hero enemy yang kena rasuk. Tapi bila kita rasuk enemy tu, enemy still lagi boleh buka skill dengan gunakan basic attack. Tapi bila kita rasuk tu, kita bawa kat dalam tower. Okay, sekarang kita kena damage tower, tapi dia pun kena damage. Sebab kamera rosak ke, ya Allah. Ya, sebab passive daripada ultimate glow ni, bila dia kena damage daripada sesiapa pun, dia akan bagi damage dekat dekat orang yang dirasuk. Jadi itu dia punya ultimate. Lagi sekali saya tunjuk contoh, tapi skill blue ni masih lagi ada bug Okey, bug tu dah okey dah. Lagi sekali. Okey, macam biasa kalau nak gunakan ultimate dia lagi sekali, kita mesti penuhkan stack dia dulu. Sebelum kita buat lagi sekali ultimate tu, saya nak tunjuk satu benda lagi. Jadi kat sini ada update baru, di mana semak yang berada kat sini, kat kawasan ni, dah kena alih dekat sini. Okay, bin dah sampai tengah. Lagi sekali kita bawa bin tunggu PC dia hilang. Lagi sekali. Sekarang ni kita terkena damage daripada tower, tapi damage tu pun dipindahkan pada hero enemy yang glow rasuk tadi. Jadi ultimate glow ni masih lagi ada bug. Jadi saya rasa itu sahaja yang saya boleh terangkan pada video ni. Cuma untuk spell saya rasa kita boleh gunakan string. Jadi lebih cepat kita boleh kejar enemy. Dan juga item antaranya saya rasa juga untuk cepatkan kita kejar enemy, sebab glow ni dia tak type initiator.
tank initiator yang macam Kufra, macam Tigray, dia adalah tank regen. Jadi dia agak susah untuk set up war. Jadi kita boleh gunakan sprint dan juga topeng laju ni untuk kejar enemy. Lagi satu, saya gunakan Oracle untuk membantu pasif daripada Glow. Kita rendah nyawa dulu. Okay, dah rendah. Dekat pasif dia tulis, sepatutnya dia akan tulis 95 HP regen. Tapi disebabkan kita guna Oracle ni akan membantu kita menambah efek regen daripada hero tu. Jadi Oracle adalah satu item yang bagus juga untuk Glow. Dan juga di samping tu Oracle juga ada cooldown untuk membantu cooldown ultimate daripada Glow. Sebab sebelum ni cooldown dia adalah 50 saat, tapi sekarang dia dah tukar kepada 30 lebih. Mungkin sebab dah sampai level 15. Okey. Kalau anda suka video saya, tolong sebarkan. Jadi terima kasih kerana dah menonton.